hanya seekor kucing sahaja di Kampung Tambirat Samarahan yang didapati positif jangkitan rabies. Pengarah Jabatan Perkhidmatan Veterinar JPV Sarawak, Dr. Adrian Susin Ambut berkata, kes berkenaan dilaporkan apabila seekor kucing terbiar dilanggar sebuah kenderaan dan telah menggigit pemandu kenderaan itu yang mahu menyelamatkannya. Menurutnya, kucing itu dihantar ke makmal JPV Sarawak dan ujian ke atas tisu otak kucing berkenaan mengesahkan ia dijangkiti rabies melalui Direct Fluorescent Antibody Test FAT. Katanya pemandu tersebut pula telah diberikan suntikan anti-rabies dan rawatan selanjutnya di hospital berdekatan. Beliau mengulas laporan akhbar tempatan semalam mengenai kucing juga dikenal pasti sebagai punca merebaknya jangkitan rabies di kawasan tersebut. Akhbar itu melaporkan sejumlah 70 kes gigitan kucing melibatkan manusia telah dilaporkan di bahagian Samarahan untuk tempoh 3 bulan pertama tahun ini berbanding 82 kes sepanjang tahun lepas. Kes seorang bekas pekerja salon yang dituduh menyebabkan kematian seorang pelajar kolej selepas kenderaan utiliti sukan SUV yang dipandunya terhumban ke laut dari Jambatan Pulau Pinang Januari lepas akan disebut semula di Mahkamah Magistrate di sini 3 Mei depan. Magistrate Jamaliah Abdul Manap menetapkan tarikh berkenaan selepas dipohon Timbalan Pendakwa Raya Nur Afiqah Zakaria yang memaklumkan pihaknya baru sahaja menerima laporan bedah siasat mangsa Moi Yun Peng 20 dan memerlukan arahan lanjut daripada pengarah pendakwaan negeri. Pada 11 Februari lalu, bekas pekerja salon itu K. Vitaswaran 21 dituduh mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 10 tahun dan denda RM20,000 dan hilang kelayakan lesen memandu sehingga 3 tahun jika disabitkan kesalahan. Dia yang diwakili Peguam S. Parameswaran didakwa melakukan kesalahan itu di kilometer 4.0 Jambatan Pulau Pinang menghala keperai pada kira-kira pukul 3 pagi 20 Januari lepas. Dalam kejadian itu, Vitaswaran yang dikatakan memandu kereta jenis Toyota Vios telah berlanggar dengan SUV jenis Mazda CX-5 yang dipandu Moi di atas jambatan berkenaan sehingga SUV itu hilang kawalan dan terjunam ke laut.